Hi guys, welcome to the On My Lab channel. Nama aku Amin dan hari ini aku nak battle Pokemon Go ETB. Pokemon Go ETB dengan siapa? Dengan Kainis dan juga Eddie Fazli daripada mainan Abah. Kainis daripada anak Melayu merantau dunia. Ha. Kalau korang belum kenal lagi siapa itu Kainis, korang pergilah ke channel dia orang. Aku akan letak link di bawah, di komen atau description di bawah. Dengan itu, kita teruskanlah dengan ni. Dia ada point system. Point system aku malah nak fikir sekarang. Tapi, macam itulah. Aku akan letak kat skrin. So, let's go. Jom kita buka, bro. Kita buka. Hasil aku ada 10 pack. Kita akan kira nanti. Gila lah. Dia punya full art dia. Promo dia. Awak gila. Black Star promo Mewtwo. Ini semua energy. Divider. Ini korang ambil lah. Ini dia punya tu je. Okay, jom kita teruskan. Memang lawa gila. Rushing lah dia punya production dia. Memang tak ni lah. Tak kemas. 2, 3, 4 Fire. Okay, darkness. Zatu, how do you do? Oh. Candela. Lunatone. Oh. Bidoof. Onyx. Bibarel. Melton. Magikarp. Whoa! Radiant Blastoise. Okay, aku terus start. Melmetal. Whoa! Okay, first hit kita iaitu Radiant Blastoise. Aku tak tahu berapa point. Tapi aku rasa dia tinggi juga antara semua hit end. Okay. First hit kita iaitu Radiant Blastoise. Laju. Okay, tak silap aku, semua kod kat dalam ni adalah hitam black border. Jadi korang boleh ni lah. Tak adalah aku risau sangat kan, nak spoil kat korang kan. But, water energy. Sebab Blastoise water energy. Okay, electric spark. Oh, electric spark. Okay, Ariados. Steelix. Pikachu. Oh, electric juga. Wimpod. Pidove. Bulbasaur, Squirtle, Eevee Reverse Holo, dan Charizard. Yes, masuk dalam collection aku Charizard. Kita ambil code card atau korang free ajar. Ada yang main lagi ke atau korang buat duit dah sekarang? Fighting energy, aku lupa nak teka. Lunatone, Rare Candy untuk level up. Unpheasant, Redgate, Ratatatata, Tranquil, Lavatar, Natu, how do you do? Ambipom, Moltres, then Articuno. Okay. Okay, aku rasa ada pattern dekat sini. Articuno, Moltres, Zapdos mana?
korang boleh ambil. Okay. 2, 4, 3, 4. Fire energy. Fire boring lah pula. Sebab tepat mati kuna tadi kan. Water. Fire betul lah. Aduh. Dah betul lah. Dah betul lah kan. Okay. Area dos. Area dos. Like incubator. Soul rock. Raticate. Tranquil. Bulbasaur. Natu, how do you do? And Big Pom. Reversal of Snorlax, then Zapdos. Okay, kita dapat Zapdos, guys. So, tiga terus burung kat sini. Okay. Up. Okay. Enjoy kod kad. Jadi, nampak. Okay. Kita belum sebut metal lagi. Metal energy. Oh, kita dapat grass. Grass energy. Blanche. Ariados. Egg incubator. Slowpoke. Bibarel. Pikachu. Spinarak. Ratatatatata. Slowbro. It was hollow then. Collisopot. Hollow. Red. Okay. So, you still have tak nampak Ditto ya. Aku rasa dia dalam slot biasa juga ke? Dia betul-betul nyama sebagai normal. Tak kan? Dia dekat river sign kan atau macam tu lah. I'm not sure. Dan kita dah habis tengah 5 pack. Kita cuma dapat 2 ni je baru. Satu ni ada point, satu ni tak ada point. Okay. Dan ini part kedua. Aku memang sebab aku pakai iPhone, jadi storage tu agak penting lah. Aku kena buat video lain-lain. Dan lagi 5, aku memang betul-betul berharap aku berharap at least dapat Charizard, guys. Radiant Charizard. Come on. Radiant Charizard team in the house. Anyone? Comment kat chat. Tulis 1 untuk Charizard, 2 untuk Blastoise, 3 untuk Venusaur. Blastoise dah keluar. So 2 ada tak dalam chat? Tak ada. Ada tak ada? Macam tak ada. Okay. 1, 2, 3, 4. Satu ni ramai ni. Semua geng Charizard ni. Psychic. Egg Incubator. Solrock. Aku macam tak nampak satu. Maybe V. Low Model. Squirtle. Tranquil. Charmander. Eevee. Natu. How do you do? Chansey. Reverse Holo. Dan Slaking V. Tak cakap aku. V saja. Slaking. Aku rasa ni satu point untuk V. Still tak ada Ditto eh. Aku berharap sangat-sangat ni. Bila aku berharap ni, jangan kecewakan aku. Ambil. Alright. Kita pakai Psychic. Oh, metal pula. Baru nak keluar metal. Okay, Rare Candy. Unpleasant. Blanche. Magikarp. Eye Palm. Charmander. Eevee. Dumel. Trainer Reverse Holo. Then Exeggutor V. Satu lagi point. Bila aku berharap dapat pula dia. Keluar pula dia. Okay. Come on. Team satu. Satu. Nombor satu dalam chat. Untuk Radiant Charizard. Satu. Kita ada Dragon Ball DBN. Okay. 1, 2, 3, 4. Water, fire, grass, fire. Okay. Pokestop. Slowbro. Candela. Bidoof. Magikarp. Onix. Eevee. Dumel. Venusaur Holo. Dan Moltres. Okay. So kita gantikan yang tadi. So 3-3 holo kita dapat. Tak payahlah berharap. Buat penat berharap. Apa ni? Okay lah, dapat Blastoise, dapat Charizard ke apa ni. Hayah. Okay. Alright.
Alright. Good. Oh, kali ni kita ada Vista card. Tak tahu apa benda ni. Marker dia. Marker dengan itu. Kita teruskan. Kita ada Charmeleon, Pupita, Chansey. Oh, Abimpom, Ambipom, Alolan Raticate, Lavatar, Alolan Ratatatata, Spinarak, Bidoof, Reverse Holo, and Mewtwo V-Star. Yeah boy. Okay, last pack. Jangan harap lah last pack magic tu kan. Kalau aku dah macam ni kan, kecewa lebih. 2, 2, 3, 4. Water. Okay, water. Betul-betul water. Solrock. Kenapa tak? Air. Low model. Charmeleon. Bidoof. Charmander. Ambipom. Bulbasaur. Bidoof. Aerodus River Solo dan Melmetal V. Aduh mak, banyak sangatlah pula hit tapi yang tak minat. Macam mana ni? Dan tak ada, tak ada, tak ada langsung eh. Kecewa. Ya, dengan itu aku akan tamatkan video kat sini. Okay, select aku ni 1 point, 2 point, 3 point. Ni 2 kot. Satu lah aku tak tahu. Dan ni Mewtwo V Star. Yeah, itu je kot yang paling tinggi pun. Okay lah guys. Bye bye. Aku sendiri tak boleh kalah versi siapa. Kalau diorang boleh dapat alternate art lagi sekali macam AD versi, Abah boleh dapat satu lagi alternate art. Kalau aku tak tahu, dia tu gila sikit kalau dia tak berharap dengan Chinese, anak muda merantau dunia, anak Melayu merantau dunia. Dia pun kalau dia activate cheat code, tak berharap dia tu tak dapat yang power-power kau-kau siap. Jadi okay, itu je kot. Okay, bye. Thank you.